اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم في هذا اليوم؟ صباح الخير. أنا أنا يا كاسيس كليان. Hari ini 17 Ramadan 1446 Hijri 1400 tahun dahulu Nabi sallallahu alaihi wasallam naik ke Jabal Nur yang tinggi lalu duduk di dalam Gua Hira yang sepi Datanglah malaikat Jibril alaihi salam menurunkan wahyu lembaran kepada Rasul yang terindah. Lalu datanglah malaikat Jibril mengungkapkan. Iqra ya Muhammad. Ma, anabi qari. Aku tidak tahu membaca. Lalu diperut erat-erat Jibril kepada tubuh mulia Baginda. Ikhraq ya Muhammad. Ma'anabi qari. Aku tidak tahu membaca. Lalu Jibril a.s. memeluk Baginda dengan erat sekali sambil mengungkapkan. اقرا يا محمد ما انا بقاري انا لا اعرف اقرا لالو جبريل عليه السلام membacakan lembaran القرآن اقرا باسم ربك الذي خلق خلق الانسان من علق Iqra' wa rabbukal akram Alladhi allama bil qalam Allama al insana ma lam ya'lam ya Lalu Jibril menghilangkan diri Rasul menerima wahyu yang pertama Anak-anak yang dikasih sekalian kita menjadi mulia kerana Allah muliakan kita dengan Al-Quran. Kita menjadi umat yang terbaik kerana Allah telah menjadikan kita menerima mukjizat Al-Quran. Seorang profesor daripada Kanada bernama Profesor Gary Miller. Dia pernah berdebat dengan Syekh Ahmad Didat. Ketika mana dia berdebat dengan Syekh Ahmad Didat, Profesor Gary Miller telah kalah kerana Syekh Ahmad Didat dapat menyebut Al-Quran satu ayat demi satu ayat membalas hujah daripada Profesor Gary Miller. Profesor Gary Miller adalah profesor dalam bidang teologi dan matematik. Dia mencabar Syekh Ahmad Didat untuk mencari kekurangan Al-Quran. Setelah kalah dalam debat tersebut, dia balik ke universiti beliau di Universiti of Canada menghimpunkan para pensyarah mencari di manakah kekurangan Al-Quran. Mereka membelek satu lembaran demi satu lembaran. Mencari kekurangan dan kesilapan dan kehilafan Al-Quran. Lalu setelah berbulan-bulan mereka mencari kekurangan. Mereka tidak jumpa kekurangan. Tetapi mereka jumpa adalah mukjizat Tuhan. Profesor Gary Miller mengatakan. Aku membaca kitab Muhammad tetapi yang banyak kisahnya bukan kisah Muhammad tetapi kisah Ibrahim dan Nabi Musa yang banyak di dalam Al-Qur'an tetapi bukan kisah Muhammad Aku membaca kitab Muhammad tidak ada satu perkataan pun menyebut tentang istri baginda tetapi yang disebut nama Maryam Aku membaca kisah Muhammad di dalam surah Muhammad cerita tentang Ibrahim Duduk dalam surah Ibrahim cerita tentang Nabi Musa. Duduk dalam Nabi Musa cerita tentang Muhammad. Akhirnya aku pening. Kerana kisah ini bukan kisah sejarah lahir dan wafat Nabi. Tetapi kisah panduan untuk akhir zaman. Kata ulama. Mu'jizat adalah ilmu tertinggi pada zaman tersebut yang akan mengalahkan ilmu-ilmu lain. Anak-anak sekalian, ketika zaman Nabi Musa alaihi salam, ilmu yang paling tinggi adalah ilmu sihir. Mana-mana ahli sihir yang pandai menyihirkan orang akan dilantik sebagai pembesar Fir'aun. Maka nak menewaskan ilmu sihir Fir'aun, Allah Ta'ala telah memberi mu'jizat tongkat Nabi Musa apabila bertembung di antara ahli sihir Fir'aun dan juga Nabi Musa. Ahli sihir telah menyihir daripada tali menjadi ular dan Nabi Musa mencampakkan tongkatnya bertukar menjadi ular besar yang memakan ular ahli sihir Fir'aun. Ketika zaman Nabi Yusuf alaihi salam, Ilmu paling tinggi adalah ilmu tilik. Mentafsir mimpi. Lalu Allah Ta'ala bagi mu'jizat kepada Nabi Yusuf AS. Ahli sihir boleh menilik mimpi yang datang hari sebelumnya. Tapi Nabi Yusuf boleh mentafsir mimpi tujuh tahun akan datang. Akhirnya negara Mesir yang akan dilanda kemarau telah ditafsirkan oleh Nabi Yusuf. Bersiap sedialah tanam, persiapkan makanan, wujudkan food security. Akhirnya, kerajaan Mesir terselamat daripada musibah kemarau kerana tafsir mimpi yang dibuat oleh Nabi Yusuf alaihi salam. Anak-anak sekalian, di zaman ini ilmu apakah yang paling tertinggi sekali? Ilmu apa anak-anak sekalian? Sains dan teknologi. Siapa-siapa yang boleh menguasai ilmu sains daripada aero angkasa sampailah kepada perut bumi yang dalam, dia akan menguasai dunia. Siapa-siapa yang menguasai awan dari sudut teknologi maklumat dan kuasa angkasawan serta pertahanan udara, maka dia akan menguasai dunia. Siapa-siapa yang menguasai minyak di dalam tanah serta sekadar hasil masul di dalam tanah, dia menguasai dunia. Amerika tidak punya minyak tetapi menerobos tanah Irak dan tanah kerajaan Islam untuk merompak tanah-tanah daripada umat Islam. Tapi umat Islam diam dan membisu kerana tidak ada kekuatan ilmu dan juga kekuatan jati diri. Umat Islam tidur, belajarnya malas, tidak hormat kepada guru tetapi mahu dapat A, eh, hilang keberkatan anak-anak umat Islam dilalaikan dengan hiburan tetapi berpisah dengan al-Quran maka barat masuk melalui music-music yang hadir di dalam telinga dan mata anak-anak sekalian meninggalkan kitab-kitab al-Quran yang hanya menjadi perhiasan di rumah dan juga kabinet ditampal di dinding-dinding tetapi tidak difahami dan dibaca ayat tersebut lalu al-Quran menjadi lukisan zaman yang ditinggalkan. Dan itulah yang dikendaki oleh para musuh Islam kepada anak-anak Islam. Anak-anak yang dikasih sekalian. Al-Quran datang untuk menewaskan sains dan maklumat. Ketika manusia mencari bagaimana bumi ini diciptakan. Lalu lahirlah saintis bernama Alexander Friedman. Mengatakan bumi ini asal daripada Big Bang. Dahulu bumi satu. Apabila berlaku Big Bang, letupan yang begitu kuat, Maka bumi terpecah melalui bulan bintang dan planet-planet. Tetapi ini copy paste daripada Al-Quran. Kerana Al-Quran telah menyebut bumi ini satu. Lalu Allah pecah-pecahkan ia melalui bulan bintang matahari dan sebagainya. Ketika manusia mencari bagaimana dirinya dilahirkan. Manusia lahir daripada ibunya, ibunya lahir daripada neneknya, neneknya lahir daripada nenek kepada neneknya. Akhirnya manusia pening. Lahirlah satu teori daripada Charles Darwin mengatakan manusia lahir daripada bro. Lalu Quran menjawab, kita semua datang daripada setitis air mani yang hina, bertukar menjadi segumpal darah, akhirnya menjadi seketul daging, tulang yang dibaluti daging, lahirlah janin manusia. Sains copy paste daripada Al-Quran menyebut tentang zygote fetus embrio dan sebagainya. Ketika manusia belajar tentang ilmu ketenteraan, satu buku tentang sinzu ilmu ketenteraan Cina. Ketika mana nak berperang dengan musuh, tentera Cina akan membawa gendang-gendang yang kuat seperti ini untuk mengetuk bagi memastikan musuh menggetar kerana dentuman-dentuman paluan daripada tentera Cina. Ini semua copy paste daripada Al-Quran. Surah Al-Anfal Allah menyebut bahawa hentaklah kaki kuda perang kamu ketika mana berdepan musuh untuk menggetarkan mereka. Ketika manusia berfikir bagaimana mahu melahirkan pekerja yang bijak, keluarlah satu teori namanya integriti dan kompetensi. Orang yang berintegriti akan berkompetensi. Copy paste daripada Al-Quran, surah Al-Qasas. Inna khaira manista jarta al-qawiyul amin. Nak jadi pekerja yang hebat, al-qawi bermaksud kuat, terjemah dalam bahasa pengurusan namanya kompetensi. Al-Amin, maksud dalam bahasa Arab adalah amanah. Terjemah dalam bahasa pengurusan adalah integriti. Al-Quran telah menjawab 1,400 tahun yang lalu. Tapi di mana umat Islam dengan Al-Quran? Anak-anak yang dikasih sekalian. Quran awal bukan sekadar program tahunan membaca dan tahun hadapan kita baca lagi tidak tetapi ini adalah program kesedaran anak-anak semama web jangan setiap hari tidak membaca al-Quran kata ulama jika kamu nak menghitung seberapa dekat diri kamu dengan syurga hitunglah seberapa dekat diri kamu dengan al-Quran Jika kamu jauh dengan al-Quran jauhlah kamu dengan pintu syurga sedekat mana kamu dengan al-Quran sedekat itulah kamu dengan syurga Sebagai penutup ustaz nak ajak semua anak-anak ustaz membaca al-Quran setiap hari. Bagi mereka yang mampu menghafaz al-Quran, menghafaz setiap hari. Ibu ayah yang menuntun amat gembira sekali sekiranya anak-anak membaca al-Quran dan menghafaz al-Quran. Ustaz punya anak dan ustaz sudah meningkat usianya. Segalanya kami serahkan jiwa raga penat lelah kerja sehabis baik untuk membesarkan anak-anak. Tapi satu benda saja yang kami pinta, iaitulah anak-anak menjadi orang yang baik dan berakhlak mulia. Hormatlah ibu bonda guru-guru yang ada di sekolah ini. Mereka adalah wakil kami di sekolah ini. Sekiranya anak-anak tidak hormat kepada mereka, maka hilanglah keberkatan dalam dunia dan akhirat ini. Anak-anak boleh dapat 11A, 12A, 10A. Tapi anak-anak akan hilang keberkatannya. Bijak tapi tidak berakhlak. Oleh itu anak-anak sekalian, marilah sama-sama kita menjaga nama baik sekolah ini. Belajar bersungguh-sungguh. Semua orang mendoakan anak-anak sekalian berjaya dunia dan akhirat. Pihak sekolah akan memberi sedaya upaya untuk membangunkan anak-anak. Kerana anak-anaklah anak anak kerana anak anaklah ada harapan Islam pada masa hadapan sekian saja daripada ustaz mohon diri mudah-mudahan bermanfaat assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh